Ma'asyiral muslimin rahimakumullah, saudara kaum muslimin, jika saudara berhenti pada berkata-kata suatu khatib sedang baca khutbah menurut hadis Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang diriwayatkan oleh Abu Hurairah radhiyallahu anhu, yang bermaksud barang siapa berkata-kata suatu khatib sedang baca khutbah walau berkata diam pada sahabatnya sekalipun, maka luputlah pahala jemaatnya. Oleh itu hendaklah kita diam, dengar dengan taat, moga kita mendapat kebahagiaan dunia dan akhirat. Alhamdulillah qala wa hadha kitabun anzalnahu mubarak fattabi'uhu wattaqu la'allakum turhamun. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna sayyidina Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'du, ya ibadallah, اتقوا الله أوصيكم وإياكم الله فقد فاز المتقون. قال الله تعالى في كتابه العظيم: يا أيها الذين آمنوا أطيعوا الله وأطيعوا الرسول وأولي الأمر منكم فإن تنازعتم في شيء فردوه إلى الله والرسول إن كنتم تؤمنون بالله واليوم الآخر ذلك خير وأحسن تأويلا. Bermaksud, wahai orang yang beriman, taatlah kamu kepada Allah dan taatlah kamu kepada Rasulullah dan kepada ulil amr, yakni orang yang berkuasa daripada kalangan kamu. Dan jika kamu berbantah-bantah, berselisih dalam suatu perkara, maka hendaklah kamu memberikan kepada kitab Allah, yakni Al-Quran dan As-Sunnah Rasulnya, jika kamu benar-benar beriman kepada Allah dan hari akhirat. Jadi demikian adalah lebih baik bagi kamu dan lebih elok pada kesudahan ini. Sidang jemaat yang dimati Allah sekalian, marilah kita meningkatkan rasa takwa kita kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala dengan bersungguh-sungguh melaksanakan segala perintahnya dan meninggalkan segala larangan. Mudah-mudahan kita mendapat rahmat dan keberkatan hidup di dunia dan di akhirat. Khutbah pada hari ini akan menyentuh berkenaan tajuk Ahlul Quran yang dimuliakan Allah. Sidang jemaat yang berkata Allah sekalian, peristiwa penurunan Al-Quran yang dilalui oleh Nabi Muhammad SAW di Gua Hira bukan sahaja merupakan sebuah peristiwa bersejarah, bahkan ia adalah langkah penurunan yang baik dalam kehidupan manusia. Al-Quran diturunkan sebagai kitab panduan bagi seluruh manusia dan merupakan satu mukjizat agung dalam perjalanan dakwah Rasulullah SAW. Kitab Al-Quran tidak hanya membawa gambaran mengenai sejarah umat-umat yang terdahulu, bahkan ia juga mempunyai maksud yang lebih penting lagi, yaitu setiap kandungannya memberi petunjuk kepada setiap masalah dalam kehidupan manusia. Firman Allah SWT dalam surat Al-An'am ayat 195 yang dibacakan pada awal khutbah tadi yang bermaksud, dan inilah kitab Al-Quran yang kami turunkan yang ada berkatnya, yang banyak manfaatnya. Oleh itu, hendaklah kamu menurutnya dan bertakwalah kepada Allah. Mudah-mudahan kamu beroleh rahmat. Ma'asyiral muslimin rahimakumullah, jika Islam menggalakkan umatnya agar membaca, memahami dan mengamalkan isi kandungan yang terdapat dalam Al-Quran. Salah satu dari keistimewaan Al-Quran ini adalah isi kandungannya tidak pernah berubah sama sekali. Sebaliknya, manusia yang berubah disebabkan ajaran yang terdapat di dalamnya. Hal ini dapat dilihat ketika zaman Al-Quran diturunkan, seluruh bangsa Arab yang pada awalnya dalam keadaan jahiliyah, tetapi akhirnya berubah menjadi suatu tamadun bangsa yang hebat di bawah pimpinan Rasulullah SAW dan para sahabat. Bangsa Arab sebelum datang Islam merupakan bangsa yang sifatnya keras dan kasar. Mereka hidup saling berperang di antara satu dengan yang lain. Mereka melakukan penindasan terhadap orang miskin dan orang-orang lemah di kalangan mereka. Mereka juga suka minum arak, berjudi, bahkan menjadikan berhala sebagai sembahan mereka. Ajaran yang dibawa oleh Rasulullah SAW telah membawa bangsa Arab keluar dari kegelapan kepada dunia yang bercahaya.
mereka berjaya diubah melalui adalah Al-Quran dibawa oleh Rasulullah sehingga menjadi bangsa yang dihormati. Itulah sifat Al-Quran yang merupakan wahyu dari Allah Subhanahu wa taala yang menjadi kekuatan di sebalik kejayaan orang-orang yang beriman. Sejarah membuktikan bahawa para sahabat Rasulullah SAW adalah merupakan orang yang sentiasa membaca Al-Quran dan kerap menghatamkannya. Mereka mendalami segala isi kandungan yang terdapat dalam Al-Quran dan menjadikan sebagai bacaan utama pada setiap masa. Hal ini disebabkan setiap huruf yang dibaca pada ayat Quran itu akan diberikan ganjaran yang besar sebagai sabda Rasulullah SAW yang dinukilkan daripada Abdullah bin Mas'ud radhiyallahu anhu yang bermaksud, barang siapa yang membaca satu huruf daripada Al-Quran, maka baginya diberi pahala kebaikan dan pahala itu digandakan dengan 10 lagi kebaikan seumpamanya. Tidaklah aku katakan alif, lam, mim itu satu huruf, akan tetapi alif itu satu huruf, dan lam itu satu huruf, dan mim itu satu huruf. Hadis riwayat Imam Al-Tirmidzi. Sidang jemaat yang dimuliakan Allah sekalian, setiap isi kandungan yang terdapat dalam Al-Quran mempunyai nilai dan kekuatannya yang tersendiri. Al-Quran merupakan satu kitab suci yang dibaca dan dihafaz oleh ramai umat manusia di seluruh dunia. Malah imam dihafaz dengan tepat huruf demi huruf oleh orang yang tidak mampu berbahasa Arab dan juga anak-anak yang masih kecil. Mukjizat inilah yang mendorong orang Islam untuk menjadikan Al-Quran sebagai bacaan harian mereka. Baginda Rasulullah SAW menyatakan bahawa orang yang menjadikan Al-Quran sebagai teman hidupnya adalah seperti buah hujan yang harum dan juga tak tersenyum. Hal ini disebutkan menerusi sebuah hadis yang diriwayatkan daripada Abu Musa Al-Asy'ari radhiyallahu anhu. Rasulullah SAW bersabda yang bermaksud perumpamaan seorang mukmin yang membaca Al-Quran adalah seperti buah hujan sejenis limau yang baunya sedap dan rasanya lezat. Perumpamaan orang mukmin yang tidak membaca Al-Quran adalah seperti buah kurma yang tidak berbau namun rasanya lezat. Perumpamaan orang munafik yang membaca Al-Quran adalah seperti buah raihana yang baunya sedap tetapi rasanya pahit. Manakala perumpamaan orang munafik yang tidak membaca Al-Quran pula adalah seperti buah anggur yang tidak mempunyai bau malah rasanya pahit. Hadis riwayat Imam Bukhari. Melihat pada hadis ini, marilah kita menilai diri masing-masing. Di manakah tempat kita sebagai orang yang beriman? Adakah kita tidak mahu menjadi manusia yang dipuji oleh Rasulullah SAW yang dimahamkan sebagai buah yang baunya sedap dan lezat pula rasanya? Al-Quran bukanlah sekadar untuk diukir menjadi perhiasan di dinding-dinding semata-mata, tetapi sepatutnya menjadi kitab bacaan harian serta panduan dalam kehidupan. Namun, seringkali kita menjadikan berbagai alasan untuk tidak mempunyai masa dengan Al-Quran. Janganlah kita hanya berdamping dengan Al-Quran pada masa-masa tertentu saja, seperti ketika kesusahan, ketika sakit, atau ketika menghadapi saat kematian. Hidupkan penghayatan Al-Quran dalam peradu, terutama kepada anak-anak yang bersama-sama membaca, mempelajari dan memahami Al-Quran. Sidang jemaat yang dirahmati Allah sekalian, sebagai kesimpulan bagi Mahfil Rahbah pada hari ini, hati ingin berpesan, marilah sama-sama kita menjadikan Al-Quran sebagai teman dalam kehidupan. Ia adalah peninggalan yang mampu menjadi ubat pertolongan pada segala jenis penyakit, sama ada rohani atau jasmani yang melanda manusia pada masa ini. Yakinlah, Al-Quran itu merupakan sebahagian dari pelaburan yang besar dalam hidup kita. Inilah semudah-mudah pelaburan yang kita usahakan tanpa disusuli dengan mudah dan besar. Ia adalah pelaburan yang dijamin oleh Allah sebagai penjagaan yang tidak akan pernah rugi. Firman Allah Subhanahu wa taala dalam surah Al-Fatih ayat 29 yang bermaksud, A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Innal ladzina yatluna kitaballah wa aqamus shalah wa anfaqu mimma razaqnahum sirran wa 'alaniyatan yarjuna tijaratan lan tabur. Sesungguhnya orang yang selalu membaca kitab Allah
dan mendirikan solat serta mengajarkan sebagian muslim yang kami anugerahkan kepada mereka secara sembunyi ataupun secara terbuka. Mereka dengan hal demikian mengharapkan perdagangan yang tidak akan mengalami kerugian. Barakallahu lakum fil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bima fihi minal ayati wa dhikril hakim wa taqabbal minkum wa min tilawatihi innahu was-sami'ul 'alim. Aqulu qawli hadza wa astaghfirullahal 'azim li wa lakum ولسائر المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات فاستغفروه فيا قوت المستغفرين ويا نجاة التائبين. آمين يا موفق الطائعين وفقنا لطاعتك أجمعين وتب علينا وعلى المسلمين واغفر ذنب من يقول أستغفر الله العظيم أستغفر الله العظيم أستغفر الله. الحمد لله حمدا كثيرا كما أمر. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له إكراما بربوبيته ورضاما لمن جعل به وكفر. وأشهد أن سيدنا محمدا سيد البشر صلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم عن نظرة قوله بالحق. أما بعد فيا عباد الله اتقوا الله فيما أمر وانتهوا عما نهاكم عنه وزاد. Wahai Allah, ingatlah bahawa dunia adalah tempat kembangan untuk sementara. Akhirat juga bisa menjadi tempat yang kekal untuk selama-lamanya. Oleh itu marilah kita bertakwa kepada Allah untuk mendapatkan kebahagiaan serta menyelamatkan diri daripada siksaan api neraka. Allah berfirman dalam surah Al-Ahzab ayat 26. Inna Allah malaikatahu yusalluna 'alan nabi. Ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima. Bermaksud sesungguhnya Allah dan malaikat bersalawat memberi salat memberi segala hormatan dan kebaikan kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wahai orang yang beriman, bersalawatlah kepadanya serta ucapkan salat sejahtera dengan penghormatan yang sebelum. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Marilah kita bermohon kepada Allah Subhanahu wa taala semoga Allah meridai khalifah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaitu Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq radhiyallahu anhu, Sayyidina Umar bin Al-Khattab radhiyallahu anhu, Sayyidina Utsman bin Affan radhiyallahu anhu dan Sayyidina Ali bin Abi Thalib radhiyallahu anhu dan sahabat-sahabat baginda yang sama-sama berjuang menegakkan agama Allah yang Maha Suci ini radhiyallahu anhu. Seterusnya berapa besar junjungan kita Sayyidina Hamzah dan Sayyidina Abbas radhiyallahu anhuma, junjungan baginda Sayyidina Hasan dan Sayyidina Husain radhiyallahu anhuma, putri baginda Sayyidina Fatimah Zahra dan lainnya radhiyallahu anhum, istri baginda Sayyidina Aliyah, Sayyidina Aisyah dan lainnya radhiyallahu anhunna. Persilakan kepada sahabat-sahabat, orang itu sahabat radhiyallahu anhum dan yang bertemu kita dari semasa ke semasa hingga hari kiamat. Allahumma muslimin wal muslimat والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات. Ya Allah, ampun kelaskan kaum muslimin dan muslimat, mukminin dan mukminat, sama ada yang masih hidup ataupun yang telah meninggal dunia. Ya Allah, jadikanlah akidah kami yang menunaskan akidah Ahlussunnah wal Jamaah, aliran Asy'ariyah dan Al-Maturidiyah. Ya Allah, biarlah di dunia tauhid dan selamatkanlah akulah pilihnya. Jadi kami ini menjadi turun kami, keluarga kami dan umat Islam semuanya dan berada dua bala dan bencana, wabah dan penyakit, segala mara bahaya, kesusahan dan keburukan. Ya Allah, punyakan pilihan yang kesehatan kepada mereka yang jihad dan menafkahkan hati yang jalanmu seperti membayar zakat, berwakaf-wakaf dan seumpamanya. Ya Allah, punyakanlah taufik dan hidayah, kuatan sedekah dan pertolongan kepada Islam dan hadirat yang khas kepada Hatta kami syari-syari antik sifat kebaginda yang teragung Sultan Ibrahim bin Al-Mahmud Sultan Iskandar. Pada sifat kebaginda Rafi Pamesyrabun bagi Zari Safiya bin Al-Mahmud Sultan Indonesia.
kepada Tengku Mahkota Ismail bin Sultan Ibrahim, Kemampu Sultan Johor, dan Cikwan Mahkota Khalida Johor, Tengku Iskandar bin Tengku Ismail, Raja Muda Johor, putera-putera dan putrinya, kerabat-kerabat ilahi dan serta rakyat sekalian. Allah menjadi Islam muslimin, wa al-kabar wa mutani syarikat wal muslimin, wa kulaman huwa'adu wal-din. Allah wa ibnul muslimin, wa kibdain alim al-maginin, wa asin naqalas al-masjulin, wa ja'alna hazal balada amina mutma'ina, wa hayya wa sa'ir wa dada min dari muslimin. Amin ya rabbal alamin. Wa fi salamata wa afiyata lana, ويهديك الحجاج والمساك والمسافرين لعبادك ورحمتك ورسولك أئمة محمد أجمعين. اللهم إنا وذرياتنا ورسولنا وقرآن جنة مع الأبرار يا رب يا رب العالمين. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. ربنا اغفر لنا وإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار والحمد لله رب العالمين. عباد الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم يذكركم واشكروا نعمه يزدكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون. أقيموا الصلاة.